بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى آله وأصحابه الكرام، وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا ولأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها، شيء لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا عبده ورسوله وسيد العباد وخاتم المرسلين. اللهم صل على سيدنا
Bhagavad Gita بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلي على سيدنا محمد الفاتح لما والصادق لما سبق من غير الحق بالحق المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يحكمون أنفسهم هذا وإن الله العظيم. اللهم افتح لنا أبواب فضلك وانشر علينا خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين وبجاه سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد شكرا للمؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبركاته وأسراره وأنواره في الدارين آمين يا رب العالمين. kepada sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sesuatu yang ada jangannya itu kepada Allah dan Rasulnya, maka dengan itu sampai kepada Allah dan Rasulnya. Diterima itu ada sesuatu yang diterima itu kemudian maka mendapati yang akan dia atau kepada perempuan maka berkorban yang akannya maka itu mengikut Allah yang dia ajarkan kepadanya. Baik, alhamdulillah
bersyukur kita akan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpah kurnianya dan juga curahan rahmatnya dapat kita meneruskan lagi kajian khusus di musim ini akan kita Ilmu Arifin kita yang membicarakan mengenai ilmu atau cita-cita orang-orang arif, orang-orang yang mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ma'rifah yang benar. Mudah-mudahan kita ini dapat mengikut di jalan kaum mereka yang dimana mereka itu mengikut di dalam Sayyidul Arifin, Sayyiduna Muhammaduna wa Syafi'una wa Qurratil Mu'minina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah maklum bahwa Allah cita-cita mereka Allah dengan sebuah nilai pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua itu asyari Ibnu Waillah radhiyallahu anhu berkata, Alhamdulillah la syai'in duna. Mereka itu yang orang yang arif itu adalah untuk Allah. Syai'in duna kita bagi sesuatu yang lain daripada Allah. Mereka adalah orang-orang Allah. Jadi, bila mereka itu orang-orang Allah untuk Allah, bukan untuk yang lain, maka matlamat mereka, tujuan mereka, dan maksud mereka hanyalah Allah, tidak lainnya. Cita-cita mereka maka hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita sama membeli kajian kita ini pada muka soal 4 dan 2 kali pada atas itu kan. Perhatikanlah di maksudnya alhamdulillah. Coba kita perhatikan, kita kaji, kita perhati dan kita paham kepada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sabda dalam hadis, hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi. Nabi menyebutkan, kita baca ada hadis yang depan. Itu hadis Nabi kita sebut, fahijratuhu ila Allah wa rasulihi. Maka
كان يجلدها لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته يهجر إليه. Bahwa kita perhatikan di sini, ini kita sebut sesuatu yang dapat diintervensi itu menuju pada Allah dan Rasulnya. Dan apabila menuju kepada Allah dan Rasulnya, ini pasalnya dan ini hanya kepada Allah dan Rasulnya, tidak lain, tidak kerana lain. Ini kita mengasai. Kalau kita mengasai, kita tengok asainya gitu, maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, kan, maka sampai ia kepada Allah dan Rasulnya, sampailah kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya. Siapa yang bersuara dengan doanya itu Allah dan Rasul, juga akan sampai kepada Allah dan Rasul. Alhamdulillah. Sebab ni itu betul, tidak ada bercampur dengan yang lain. Baik. Dan sesuatu yang hidup itu kepada dunia. Jadi pasal pada ulang balik fahijratuhu ila Allah wa Rasulih. Dia ulang pada yang pertama. Kita tengok selagi. Kan disebutkan tengok hadis, tengok dalam bahasa hadis. Dan sesuatu yang ada titiknya, ada kena tambah 2 titik lagi, dan kena tambah 2 titik lagi. Dan sesuatu yang titiknya ada kepada dunia, dan ia sesiapa akan dia jadi atau kepada atau mereka kepada dunia. Jadi takdirnya kalau sesuatu yang kepada perempuan, ini perempuan yang ingin dikawininya, maka bukan ia barang siapa akan menjadikan perempuan itu. Bukan dengan siapa itu mengikut apa yang ia barang siapa intervensi kepada Allah, kepada Allah. Maksudnya tidak sekian banyak ia akan mendapat apa tujuan hidupnya itu saja. Tengok, kalau tujuan dan hijrah kerana Allah dan Rasul, kalau akan dapat Allah dan Rasul nanti. Kemudian hijrah kerana dunia, maka dia akan dapat dunia. Juga kalau dia berhijrah kerana ingin berkahwin dengan seorang wanita, maka dia akan dapat berkahwin dengan seorang wanita itu. Baik. Berfikir ini ada seorang kita perhatikan, maka kita kena perhatikan dari segi dua sudut. Sudut pertama, kita tengok dari segi sahih hadis ini. Maka sahih hadis ini
cerita Sallallahu alaihi wasallam sahabatnya radhiyallahu anhum sampai Allah, maka ada orang beritahu kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, kata dari antara itu orang dari ini ada di antara mereka bukan Rasul berkahwin dengan seorang wanita yang bernama Qais. Maka seorang laki-laki ini berhijrah meninggalkan Makkah. Maka ingin berkahwin dengan Qais, maka bukan dilakukan membawa ujian Qais, yaitu orang yang berhijrah karena Qais. Itu sahih hadis. فهجرته إلى ما هاجر إليه. Tentu kita berjaya di sini dalam risalah yang akan datang, insyaAllah risalah kita bersambung dengan hijrah. Batin yang tahun yang kita buat yang ini beda bulan Zulhijjah dan masuk bulan hijrah, bulan Muharram kan, bulan hijrah. Kita akan buat serial yang sanggup dengan hijrah. Kita bahas dalam lagi mengenai hadis ini, insyaAllah. Baik, sebelum lalu untuk kita memahami, maka kita pahami dulu sebentar lalu. Jadi semuanya ada niat, ada qasad, ada tujuan dia. Maka itu Nabi kita sebut hanya segala amal itu segala niat. Bagi setiap seorang yang berniat belum saya. Jika kita tinggalan kita dari kampung berhijrah masuk apa ni kita membawa sadar maksud kita, tujuan kita berdoa sebagai dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niatnya maksudnya nikmat ibadah kepada Allah. Beri kuasa itu membuat satu kewajiban. Ada niat, apa niatnya, apa tujuannya, dan membaca Al-Quran, apa niat membaca Al-Quran, apa tujuan dia baca Al-Quran. Kita yang di salawat Nabi Sallallahu alaihi wasallam, niatnya tujuannya tak lepas. Maka tidak lepas juga bahawa orang yang berhijrah selama berhijrah keberdayakan kebenaran mereka juga yang beriman kepada Allah karena Rasulnya.
ada yang menentukan bagaimana supaya menjadi orang yang misalnya meninggal itu ada yang ini berkau dia sukanya membuat pendekatan kepada dia aku jauh beda bersama dengan lingkungan kemudian mungkin sampai di sana kita kawin kita tahu yang benar itu akan berbeda maka berbedanya ya karena baik ini kita dan kita perhatikan bahwa sebenarnya kita paham bahwa ada yang golongan yang berhijrah. Golongan yang pertama mereka berhijrah dari Mekah ke Madinah dari Mekah karena mencuri perintah Allah dan perintah Rasulnya. Ini yang nomor satu. Maka hijrah ini hijrah yang mula yang ditolong yang akan berpihak yang berkira di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga yang berkira karena Allah atau kesempatan ini. Maka yang ini dunia saja akhirat dihadapkan Allah sendiri tidak ada hanya dalam dunia. Ada orang yang mengajarkan wanita perempuan maka di depan perempuan masalahnya harus saya duduk saya belum saya kira kita paham begini hadis ini isyarat dan dari sini kita kenal bahwa dalam ajaran kepada Allah dan Rasul Nabi kita memulai sebanyak 2 kali dengan disebutkan yang terbentuk kepada Allah wa Rasulih fahijratuhu ila Allah wa Rasulih. Tapi kita mengulangi 2 kali. Nah, kita menjalani itu. Yang kedua, Nabi kita tak ulang. Tengok yang kedua. Karena dia bertujuan Rasulullah hari berarti yang Tuhan tak ada disebut fahijratuhu ila Allah wa ilaih. Nabi tersebut fahijratuhu ila Allah fahijratuhu ila Allah. Nabi ada apa rahasia dia? Nabi kita memulai yang di sini. Allah Rasulih. Rasulullah menyatakan siapa yang hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya tidak kosong dan hidupnya kepada Allah dan kepada Rasul maka Nabi fahijratuhu ila Allah wa Rasulih. Maka hijrahnya itu kepada Allah dan Rasulnya. Nabi berkata fahijratuhu ilaihina dilanjutkan dengan dhamir tapi dia zahirkan ila Allah wa Rasulih yang di dalam balawah dimana tidak digantikan dengan dhamir sepatutnya dia kena gantikan dengan dhamir bahwa ada mubalawah sepatutnya dengan ini فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إليه. Tapi tidak disebut ilaihi, disebut zahirkan ila Allah wa rasulih.
Inilah bangga Allah. Nah, bangga Nabi kita mengumpulkan dan juga memberikan kita nampakkan apapun engkau karena Allah dan Rasul. Dan itu diulangkan tu. Itu diulangkan tu. Kalau kita melihat satu karena Allah dan karena Rasul, maka disebut kita ada bagian nafsu. Ada bagian nafsu. Bila ada bagian nafsu, ada bagian nafsu syahwat, maka di situ zahirlah ubud. Zahirlah simpan hakikat kehambaan yang sejati, yang tulen, yang asli terhadap Allah. Dan apabila kita buat satu perkara dicampurkan dengan benda yang lain, itu tak asli, itu tak tulen, itu tak ada kehambaan yang sejati atau yang sebenar-benarnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana kita buat dicampur dengan benda yang lain, maka Tuhan kita tak suka. Kita buat satu perkara, kita buat kerana dia, dan kita buat juga kerana yang lain. Allah Ta'ala cemburu. Inna Allah Ta'ala ghayur. Allah Ta'ala itu amat cemburu. Dia tak suka segala amalan pekerjaan Tuhan yang kita lakukan ini kalau kita campur kerana dia dan kerana yang lain. Dia campur. Tahu sebab itu dia tak bagi kita ini campur dengan benar. Bukan kerana Allah Ta'ala semata-mata dan juga kerana Rasulnya sahaja. InsyaAllah di situ ada hakikat ubudiyah. Dia panggil hakikat sifat kehambaan seseorang itu terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, itu benar-benar yang kita nak memahami. Dan untuk dalam diri sendiri, kita sebab buah beriman atau wanita. Adalah rahsia Allah Ta'ala sebab perempuan dan wanita. Sebab dunia pada sebab yang wanita atau perempuan. Alhamdulillah kita buat kajian bahwa perempuan itu adalah dunia. Kan perempuan itu adalah sebagian daripada dunia. Sebenarnya ayat sebut dari Ma'ah. Hanya sebut begini, faman kana hijratuhu dunia yusibuha, sudah cukup. Siapa yang hijrahnya itu kerana dunia, maka dia akan dapat dunia itu. Sudah cukup. Tak perlu lagi menyebut hawan yang bersama juha. Fi riwayatin kihuha. Saya tersebut sebab imra'ah sudah termasuk dalam kata perempuan itu adalah sebagian dari dunia. Cukup memadai. Tetapi disebut juga dunia, disebut juga wanita kerana nak bagi tahu nak bagi tahu kata fitnah yang besar sekali, fitnah yang paling bahaya sekali ialah fitnah nisa, fitnah wanita, fitnah perempuan. Fitnah yang paling bahaya sekali ialah fitnah perempuan. Bukan tekan dunia saja, dunia itu boleh terpanggil, tapi fitnah
yang paling baik sekali untuk anak sekali perempuan. Kalau perempuan berkata aku baru turun belajar daripada ya, maka tak percaya. Nambah belajar perempuan yang solehah yang betul-betul takut pada Allah, takwa pada Allah. Payah, susah. Waktu nanti kita makan perempuan yang solehah ni macam gagak yang berwarna putih, kan? Allah burung gagak yang berwarna putih. Burung gagak yang warna putih ni payah nak cari, payah nak makan, payah nak temui. Kita berkepada dulu, kan? Jangan gagak nak putih. Payah ada. Itu dalam bahaya fitnah wanita itu lebih bahaya. Sebab itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, di Sahih Imam Bukhari Muslim. Maka fitnah aku tidak tinggalkan satu fitnah selepas pada kewafatan aku, hingga agakku fitnah ini lebih baik ala rijal. Rijal. Fitnah ini lebih baik ala rijal. Jaga apa ya rijal? Nabi sebut rijal itu maksudnya atas orang laki-laki. Tidak ada fitnah yang lebih banyak atas orang laki-laki yang bisa daripada wanita perempuan. Jadi kita jangan bahasan mengenai ini. Jadi banyak boleh, insyaAllah kita bincang dalam satu risalah khusus, insyaAllah bila masuk bulan Muharram nanti. Dan dalam mengenai hadis ini yang tajuk kita Ar-Rihl ila Allah, kembali menuju Allah. Dan ataupun kita tulis tajuk Ar-Rihl ila Hakikiyah, kembali hakiki. Hakikat kembali kita nak kembali ke mana? Kembali kepada Allah. Dan telah hakikat hijrah kepada Allah dan Rasulnya, insyaAllah. Dalam proses kita tulis sikit-sikit, masa-masa lapang, masa-masa ni lah. Tuhan bagi kekuatan hidayah taufik menuliskan baik ini bincang kemudian kita sebentar lalu. Jadi menunjukkan bahawa kalau seorang itu menjelang dunia, maka dia akan dapat dunia, tapi di hadapan Allah dan Rasul. Kalau seorang itu berhijrah kepada seorang wanita yang ingin berhijrah, maka dia akan dapat wanita itu, tapi di hadapan Allah dan Rasulnya. Perhatikan di akhir hadisnya disebut fa'idruhu ila ma jara ilaihi. Maka hijrah seorang itu mengikut apa yang ia hijrah padanya. Kalau dia hijrah kepada perempuan, dia akan dapat perempuan. Kalau dia hijrah kepada dunia, maka dia akan dapat dunia. Allah dia tak dapat. Apa maksud tak dapat Allah? Yakni tak sampai kepada Allah. Apa maksud tak sampai kepada Allah? Yakni tak sampai kepada mencapai ma'rifat yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tak sampai. Sebab apa? Sebab dia sangkut dengan sangkut dan sangkut yang lain dunia.
tersangkut dengan wanita, perempuan, dan lain-lainnya lagi. Jadi orang ini begini apa? Cita-cita yang tinggi kita kembali kepada pembicaraan iman. Adapun cita-cita begini tak tinggi, tapi itu kami cita-citanya rendah. Sebab syaitan dia kata orang yang berjalan daripada kaum kepada kaum, orang yang berjalan dari makhluk kepada makhluk, orang yang berjalan daripada satu alam kepada satu alam. Tetapi kalau dia berjalan daripada makhluk kepada pencipta makhluk, faham tak? Untuk asal perbincangan dengan Allah. Maka Allah Ta'ala ini cita-cita mereka bukan itu. Cita-cita mereka ialah Allah dan Rasulnya. Yang mereka tinggi, yang mereka adalah hebat mulia. Di situ. Fine, right. Kemudian kita tengok lagi ulama sebut di sini kepada Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dirinya itu digunakan yang dia seorang digunakan kepadanya kepada Allah itu. Tengok sebut dasar. Dan menggunakan perkataan ini, perkataan mana tak salah, itu mengikut apa yang dijelaskan kepadanya. Yang menggunakan kau ini, jika engkau itu orang yang memiliki kecerdasan untuk memahami perkara ini. Kalau disebut memahami perkara ini, yakni secara mendalam, secara mendalam. Kan? Jadi kita balik kepada makna bagi hadis ini. Makin ada artinya yang diambil oleh ulama sufi, ulama tasawuf dia, yaitu ada imbaran kita kalau kita melakukan ibadah, nama amal, nama Tuhan, nama khidmat kepada Allah yang betul Allah. Jadi tunjuk ini Allah dan bantu bahulah kita naik antai zikir kerana cinta dan rindu kepada Allah. Dan buat ibadat ni dia kena sampai aku buat ibadat bukan kerana dipaksa, tapi kerana cinta dan rindu kepada pencipta. Itu baru lagi wajib kita nak kita beribadat di bersama. Asal kita dipaksa mati kan kan. Cuba Tuhan wajib pada kita ini semayang. Kita semayang. Allah kita tak semayang. Kita semayang. Ini pasal wajib ya. Kalau tahu Allah kan begini. Aku siapa nak semayanglah, siapa tak mau semayang ikutlah. Maka akan jadi banyak yang tak semayang dan yang semayang. Sebab pasal ibadat tadi tidak ada dosa dulu, tak ada taklif. Jadi kita yang beribadat ni kerana taklif tu ya. Kalau tak ada taklif kita tak semayang dalam hari Isya subuh kan. Ini kita kena syukur, terima kasih ya Allah kerana engkau taklifkan aku semayang. Kalau engkau tak taklif semayang, maka kita ni tak berikan dulu tadi kita semayang lah. Maka Abu Lufi dia tanya gitu, maksudnya mereka kata kami semayang bukan kerana terikat dengan taklif, tapi kami semayang kerana rindu cinta
kepada Allah. Allah bila buat dengan rindu cinta ini dan mengatasi segala-galanya. Bukan kerana taklif, bukan kerana imtisal, tapi kerana cinta. Kasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang tinggi. Yang tinggi. Seperti kita kata seorang anak beriman dengan khidmat seorang guru hamba ni kenapa? Terikat dengan kalau kita buat gotong royong jajai Khamis kerana dan peraturan itu tambah lagi sebab kita buat dekat kadang-kadang terikat kita tak buat. Anda bila seorang masuk pondok, contohnya seorang santri atau seorang pelajar masuk pondok, maka dia terikat dengan pondok. Undang-undangnya naik sembahyang jemaah dan waktu ngaji masuk ngaji, ada mingguannya, ada aktiviti yang cuba buat ke semua itu dan naik jemaah dan naik ngaji dan buat aktiviti gotong royong kerana terikat dengan undang peraturan. Jadi buat terikat ada pasangan ibarat keinginan itu. Masuk kita kadang nanti lagi, tapi bila kita buat, aku buat benda ini bukan kerana aku terikat, tapi aku buat kerana cinta, kasih kepada guru. Aku buat tinggi. Macam tu kita dengan Allah. Kita beribadah bukan kerana taklif, tapi kerana cinta, rindu, kasih kepada Allah. Bila buat kasih ini, dia tak ada masalah, tak ada hal. Sebab tu tengok Rasulullah, contoh langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita semayang malam sampai bengkak kakinya. Kan? Adakah benda ini dia taklifkan? Tak. Sehingga sahabat tanya, ya Rasulullah, وقد غفر الله لمن تقدم من ذنبك وما تأخر. Wahai Rasulullah, kenapa engkau membebankan, kenapa engkau memberatkan diri engkau dengan ini? Jadi semayang sampai bengkok kaki ini, sedangkan Allah Ta'ala telah ampunkan dosa engkau yang lalu akan datang. Apa jawaban Rasulullah? Aku hambanya syakur. Salahkan aku dengan Allah yang benar bersyukur. Tengok, Allah Ta'ala fardu kata Nabi kita sehari semalam 10 waktu. Tidak, dengan kita juga. Kalau kita sehari semalam 5 waktu, Nabi kita juga Allah Ta'ala fardukan kepada 5 waktu, bukan 10 waktu. Tapi kenapa Nabi kita buat hidung sambil buka kaki? Ini kerana hubban wa syauqu, kasih, rindu Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah, bukan kerana taklif. Bukan kerana dibebankan, dah. Yang dibeban, yang ditaklifkan, yang diberatkan hanya 5 waktu saja. Adakah ibu kita semayang 6 waktu saya semalam? 7 waktu yang waktu? Tidak. 5 waktu. Macam yang kita semayang juga 5 waktu. Ini orang sufi memahami ini, hingga mereka tinggi hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita semayang 5 waktu tu, 5 waktu pun kadang tak cukup. Ada yang cukup 5 waktu, buat dekat fardu, sunat tak buat langsung. Tak juga. Itu tahu tak. Allah hambaan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala tu
قالوا خطوة لا خطوة kalian kita dalam ukur diri waduh ya Allah, kita ni jauh lah, tinggal di belakang, tinggal di belakang. Allah Akbar. Inilah yang disebutkan oleh Rabi'ah itu Ismail al-Adabiyah, seorang pendidik salih. عبدتك خوفا من نارك ولا طمعا من جنتك إنما عبدتك حبا وشوقا إلى لقائك. Aku beribadah kepada Engkau, wahai Tuhan, kerana aku tahu kepada syurga Engkau. Aku juga bukan beribadah kepada Engkau bukan kerana aku takut dengan Engkau, tapi aku beribadah kepada Engkau kerana cinta dan rindu bertemu dengan Engkau. Oh, ini beribadah, Masya Allah. Sehingga dia juga satu ketika pernah berkata, ibadah selama yang malam tidur dalam curah, dia berkata Laila anta dulu ya alangkah seramanya dalam malam ini berterusan. Ada siang pun tak ada, malam itu istri tak ada siang. Sebab setannya bermunajat beribadah pada waktu malam. Kita cita-cita macam tu kan. Ya langkah seramanya kalau malam ni berpanjangan, boleh tidur sampai mampus. Dia tahu. Kita tahu. Mereka bercita-cita seramanya dalam malam ini berusaha tidak ada siangnya. Bukan masih di syur duduk, tapi syur munajat, beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada waktu malam. Allah Akbar. Kalau kita tanya, kalau Tuhan terpilih bagi kami waktu malam, apa semayang? Oh ya, hari Isya ada terpilih semayang. Tapi dia pun Isya tu turun buat lagi sampai pukul 1, 2, 3 pagi, bangun bangun lagi. Itu bukan dia terpilih. Dia tidak bangun. Ini kerana cinta, rindu untuk bersama dengan Allah. Allah Akbar. Inilah hikmah dipanggil cinta-cinta. Maksudnya orang-orang arif dan orang-orang yang mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu dia kata sini, kita terbawalah akan perkara ini engkau itu orang yang berdasar untuk menjadinya memakai secara dalam tengok hati tengok. Nanti insyaAllah kita bahas lebih dikit lagi daripada ini insyaAllah. Dan semua beroleh kesejahteraan. Ini adalah sir dia, ada rahsia dia. Jadi kalau orang tanya itu pasal apa? Syekh Ibn Ta'illah As-Sakandari radhiyallahu ta'ala anhu, dia sodorkan perkataannya ini dengan wassalam. Dua kalimatannya ada di muka surat sebelah kan. Kita tengok balik matannya sebut dan dia kata fa'idrutuhu ilah jaradilahim astakan tu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata'amun al-azam umrah. Itu berkata Syekh Ibn Atta.
Itu maka hadis dah. Wa ta'awwal zam'an in kunta la fahmi. Disudahkan dalam hanya ini dengan kata wassalamu. Kita terjemah, semoga engkau beroleh kesejahteraan, yakni keselamatan. Apa rahsia? Dia sudahkan keadaannya itu dengan wassalamu. Rahsianya begini. Kita bicara jauh mudah paham. Hadis yang kita bacakan tadi, hadis itu hadis niat, kan? Kalau dalam Sahih Bukhari, Imam Bukhari hadis ini di awal kitab Sahih Bukhari dia. Begitu juga dengan Al-Imam Nawawi dalam hadis 40 Imam Nawawi. Dia meletakkan hadisnya di hadis nombor 1 sekali. Hadis nombor sekali. Sebab apa? Sebab apa yang jauh kita mestinya dengan niat dan niat begini mesti berdasarkan kepada niat. Baik itu kita kena betul niat. Kita nak mengajar betul niat. Nak mengajar kerana apa? Kerana Allah Rasul kan, atau kerana sampai seorang nak ajar sampai seorang tak ada dalam musim lah ni kami. Baik itu kena ada Tuhan yang jaga kerana Allah dan Rasulullah lah. Ni pada orang kerana apa? Kerana apa? Ini kita kerana apa? Kita dalam masjid kerana apa? Semua kena benda dunia. Baik. Kemudian niatnya apa dia? Niat ini itulah dipanggil safarul qalbi. Orang sufi panggil niat kita ini ialah safarul qalbi. Apa dia safarul qalbi? Safarul qalbi itu maksudnya musafir hati, kan? Musafir hati. Mana hati kita bermusafir, hati kita berjalan. Baik. Jadi kalau kita nak bermusafir daripada Pondok kita lah kata Gajah Raya nak pergi ke Kuala Lumpur, perlu dah kepada jalan yang betul. Perlulah. Sebab bila ada jalan yang betul, maka kita akan selamat sampai di destinasi. Tahu? Baik. Maka demikianlah juga safarul qalbi. Musafir hati kita ni nak berjalan menuju kepada Allah dan Rasul. Maka untuk nak pergi selamat sampai sejahtera, sampai kepada destinasi Allah dan Rasul, maka kena bagi betul lah hati kita tu. Faham tak? Itu. Kalau hati kita tak betul untuk Allah dan Rasul, sampai tak kepada Allah dan Rasul? Tak sampai. Bila tak sampai, orang bagi apa? Sesat jalan. Bila sesat jalan, selamat tak? Tak selamat lah. Sebab itu disebut wassalam. Semoga engkau beroleh kesejahteraan, keselamatan. Apabila kita betul-betul ikut apa yang Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pesankan, ini secara ringkas untuk kita memahami apa rahsia sulit didatangkan di belakang dengan wassalamu. Tengok sekali lagi. Tengok sekali lagi. Kita telah beriman Allah Ta'ala.
ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Surah Al-An'am ayat 91. Artinya Allah Ta'ala kata Allah, maksudnya Allah sebutlah dengan lidahmu Allah, ingatlah di dalam hatimu Allah dan juga di dalam Allah. Mereka bermain-main di dalam kesesatan, yakni di dalam kebatilan, karut marut mereka di budaya mereka. Pasti disebutkan ayat ini, di dalam ayat ini, karena ayat ini ialah menceritakan tentang orang-orang arif, cita-cita orang arif ialah Allah, tidak ada lainnya. Sebab dia kata, biarkan mereka bermain-main di dalam kesesatan, di dalam kebaikan, di dalam kelalaian, di dalam kebatilan mereka. Ayat ini sesuai setiap zaman, setiap masa, setiap keadaan. Bila lagi dalam masa kita sekarang, dunia sudah tenang, sudah tua, dunia sudah jadi kacau balau yang menuju kepada kehancuran. Maka banyak orang yang sudah hancur sebelum dunia ini hancur segala-galanya, akidahnya hancur, ibadatnya hancur, keyakinannya hancur, semuanya hancur. Kala ini untuk menyelamatkan diri kita, hanya kita ini bertumpu bergantung kuat yakin pada Allah. Katakanlah Allah. Kemudian biarkan mereka itu hancur di dalam kehancuran mereka, lalai di dalam kelalaian mereka, bermain di dalam kebatilan mereka. Ini tengok, kalau kita cakap lebih sikit lagi, cakap kia-kia macam tu sudah ramai. Kalau tak faham juga tu, yang hancur juga lah tu. Tak sudah sibuk lah dengan Tuhan ni, sibukkan diri kita dengan Allah. Mantapkan keyakinan kita kepada Allah, kepercayaan kita pada Allah. Biarkan mereka dengan dunia mereka, biarkan mereka dengan kepalsuan di budaya mereka, biarkan mereka di Allah Ta'ala. Pelihara diri kita ini dari kesesatan, kelalaian, kebatilan yang mereka tunjukkan. Minta Allah Ta'ala pelihara iman kita pada zaman ini. Itu cerita seorang guru. Satu orang tu guru jumpa satu orang tu guru. Guru muda jumpa tu guru tua. Maka guru muda ni pada guru tua. Tu guru doa lah kat saya ni bagi sihat badan.
Kata terguru doa ni, aku tak mau doa dekat yang sihat badan. Sebab apa? Sebab sihat badan belum tentu selamat. Aku nak doa dekat baginda Ibrahim. Itu yang penting. Akhir zaman minta doa bagi Allah Ta'ala tetapkan iman kita, tetapkan keyakinan kita kepada Dia. InsyaAllah. Allah, Allah yang biarkan mereka dengan kesibukan mereka, kelalaian mereka. Jaga iman keyakinan diri kita, anak-anak isteri kita, di keluarga kita. Jaga yang ni bagi elok. Pada akhir zaman ini, zaman yang penuh dengan fitnah. Allahu Akbar. Zaman sekarang dipanggil zaman susah. Kan zaman senang ni. Kita duduk dalam zaman kesusahan. Maka bila kita duduk dalam kesusahan, takkan kita nak bergantung pada orang yang susah. Tak ada arti orang yang susah, duduk dalam keadaan susah, bergantung pada yang susah. Tak ada artinya. Tapi kita bergantunglah kepada yang Maha Kaya, iaitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dekatkan diri kita kepada Dia. Kuatkan gantungan kita dengan Dia. Tawakal kita ke atasnya. Zaman sekarang ini. Baik, situ dulu. Yang sahadir. Wallahu a'lam. Itu dulu. Subhanallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam alaihi. Allahumma asbih alaina hikmataka ويشكر علينا رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم حققنا بحقائق التقوى واجعلنا من المتخلقين بمعونتك ومشاهدتك في السر والنجوى، واجعلنا من المتبعين لرسولك صلى الله عليه وسلم في جميع أقواله وأفعاله وأحواله وأحكامه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما مشكورا، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما مغفورا. اللهم اصبر لنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم اعطنا ربنا ورب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وعشيرتنا من عذاب القبر ومن عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. إنك على كل شيء قدير بالإجابة جدير. وصلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين.